Ay, ay, ay. ¡Oye, po! Ahí está. Ahí ya está. ¿Qué? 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 Guys, at least aku tak mistake doh nigger tu. Ha. Okay, nice, nice, nice. Jom sana jom. Rest dulu. Kau tak ada kau nak pergi tengok dah. Rest lah dulu, cooling down dulu. Jom. Support! Giga! Habiskan! Jim. Nice one! Jim. Hold the ball. Keluar.
Closer, Ibit, closer, Ibit. Closer, Ibit. Kanan, kanan, kanan. Sweeper, David, belakang. Kanan, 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 drift kanan. David, drift kanan, David. Ambil. Ya, nokon, nokon, awas. Main, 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 main. Keluar bola. Keluar bola, Gigi. Eh, from the side. Awas, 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 awas. Awas. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Cok, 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 cok. Ayo, ya, bawa. Jadi yang kosong itu dong hall deh, cuma tim dong lawan dong hall. It's just the show. Now.
Koi dalam, koi, koi dalam, koi. Check. Ini. One minute turnover lah ref. Hold dia. Dia takut. Ambil bola.
Tapau lagi. Besar, keluar bola besar. One more, go, go. Nah, impan. Yes. Besar, tekan. Hilang. Julian, Julian, kontrol ke Julian. Lawan Bin. Ayo, Bola terus. Bola. Kemenangan berharga besar itu lho. Dan tanah sekali lagi lakukan. Sikit. Betul. Permainan yang sangat sengit di mana kedua-dua pasukan saling menyerang. Dan juga kita dapat lihat mana pertahanan dan juga serangan. Seiring dengan langkah untuk menuju satu kejayaan. Jadi, sekian berakhirlah sudah. Final untuk kategori plate Keti 7 Kemiri Sarawak 2015. Dia terang kanan dia. Tak aku pergi ambil negro. Lain-lain ni strong man je. Sekali tu buat aku dah. Tapi okey aku lawan apa lawan Foreign ni. Sabok. Foto UPM. Apa? Ha?